Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam pada semua ahli kelab pidato yang hadir pada malam ini. Tajuk perbincangan kita pada hari malam ini ialah Jalan Raya Kita Tidak Selamat. Adakah anda percaya bahawa jalan raya kita tidak selamat? Ya. Kalau tidak selamat, tuan-tuan, puan-puan tiada dapat hadir di sini pada malam ini. Semuanya akan... terlantar di hospital kerana terlibat dalam kemalangan. Ini membuktikan bahawa jalan raya kita ini sungguh selamat. Saya telah kenal Sandy selama 4 tahun. Masih berada di sini. Walaupun hari-hari memandu kereta melalui jalan raya, berbagai-bagai jalan raya lalu yang dia lalui, sama di kampung, di bandar dan sebagainya, tapi masih tetap Sandy seperti biasa. Kemahiran luar biasa. Kemahiran luar biasa. Jadi kita mengata, Sajari pencadang tadi mengatakan bahawa terowong. Terowong itu bukanlah jalan raya. Tujuan bina terowong smart itu ialah untuk menangani masalah banjir. Bukan untuk sebagai jalan pengangkutan, tapi lebih pada untuk menyelesaikan masalah banjir di Kuala Lumpur ini. Begitu juga apabila dia mengatakan bahawa jalan raya di Segamat bengkok, adakah itu tidak selamat? Kalau tak selamat, saudara tidak akan ada di sini. Saya tetap mengatakan bahawa jalan, walaupun dalam keadaan bengkang-bengkok, jalan raya Segamat itu masih tetap selamat. Kerana ia dibina, sebenarnya dikatakan oleh sahabat saya tadi, telah dibina sejak puluhan tahun, sejak negara merdeka sehingga sekarang. Jalan raya itu dibina memenuhi spesifikasi tertentu, spesifikasi antarabangsa, bukan direka oleh orang seperti tapi dibina direka bentuk oleh mereka yang pakar, jurutera-jurutera yang berkelulusan, jurutera-jurutera yang diiktiraf. Mana mungkin golongan profesional ini akan mencipta, mereka bentuk sesuatu yang boleh memudaratkan orang ramai. Ini membuktikan bahawa mereka mencipta, mereka bentuk supaya jalan raya kita menjadi jalan raya yang selamat. Seringkali kita dapati alasan yang sering digunakan ialah tentang kemalangan. Kemalangan ini bukan disebabkan oleh jalan raya, seperti mana yang dihujahkan oleh pencadang kedua tadi, bahawa disebabkan oleh sikap pemandu, pemandu mabuk. Itu tak ada kena mengena dengan jalan raya, tapi sikap pengguna, pemandu jalan raya yang menyebabkan jalan raya itu tidak selamat. Kita harus sedar, sepanjang cuti perayaan hari raya yang baru lepas, banyak berlaku kemalangan. Adakah ini disebabkan oleh jalan raya? Tidak sekali-kali. Malah ia disebabkan oleh pemandu yang cuai menjaga kenderaan mereka, tidak memastikan bahawa kenderaan mereka itu dalam keadaan yang baik, yang sesuai untuk perjalanan. Pemandu yang mengantuk, tidak cukup rehat, walaupun akan mengantuk, ingin meneruskan perjalanan. Pemandu yang tidak mengatur, merancang jadual perjalanannya. Itulah menyebabkan berlaku kemalangan, bukan disebabkan oleh jalan raya. Ini membuktikan sekali lagi bahawa jalan raya kita selamat dan tidak seperti mana yang dinyatakan oleh pencadang tadi. Jadi saya ingin tegaskan bahawa segala hujah-hujah yang saya katakan itu, yang telah dikatakan oleh sahabat saya itu, menjuruskan bahawa jalan raya negara kita sungguh selamat. Sekian, terima kasih.